Bruh. What's up guys, it's me RHPG dalam Minecraft Pocket Edition. Today aku nak buat Electra Challenge. So, boleh tengok kan? Okay, jom kita buat tempat Electra dulu. So, jom. That's good. Hey, lembab! Guys, thank you for watching my video. So, minggu depan ataupun hari bila-bila aku akan buat video lagi sentiasa. So, thank you sebab layan video aku ni dan yeah, video yang tak seberapa aku ni. Dan thank you so much subscribe, like video komen ni. Like, komen, apa-apa lah. Okay, thank you guys. So, jumpa pada next week or anytime. Bye-bye.
matter. I am velocity, I am the rapture.